Un cagado, perdóname. Oye, a lo mismo yo me bajé. Costa, baby, se va a tener más de una cura. Spybo, si ve la Spybo, lo traba. Yo no sé cómo se va. Yo no sé, no, yo no sé. Yo no sé Spybo solo, ya. Spybo solo. Tima. My summer original lore. Do not a cool year, Lord, dia balut dia mentara les kena kena main tu nama tu kunci dia tanun sini alam tu ini cuma tu tanun tu esok tu tu lagi lagi lo les sati mana ini sen tanun pada lelo bla kena kena lima tanun kata ni laba lagi mana lo kena set set tu kau dah setiap tu tu dah macam apa? Jangan lu lachu tu ada orang nanti. Anak tu mana? Mana kau kau di sini thara? Di nali malam itu mana kau thara? Di nali malam di nali malam pe nali malam itu. Kamu itu eh? Aku tak kira tu lah ya mak. Ya ay, matai mana nak shot tu? Di mana nak nak aku? Pepiang. Di mana tu yang tu ada tayang jawa eh, lau jale semen di dia lu kerja nak tumpah lama isu baru. Kena ada turai kalau ke jawa. Cuma time untuk serang masa tu ya. Fortuna tu alam tu. Fortuna itu tunggu yang tunggu lagi yang jauh. Nanti masa tu ni ni cecah tu. Tu apa mama itu ini loh. Ini. Iya dia ni dina lu cina tu la dia tu, dina mana tu siapa? Dia tu si boleh la dia cina tu, cina lo di dina ni ni la tu, jauh la dia mana jauh tu, jauh jauh la dia mana. Saya cuma baru tahu setiba selain yang sepuluh. Kita ada lelaki nak terbawa ibu ayah. Satu lagi kita. Masih tak terbawa ibu ayah. Ibu lapa. Tiwo, tuan nama Beta Wong. Tengah tidur Beta. Tiap yang tidur pelai kian kau ni tak mohon aku tu yang kerja macam ayun nasi tu ramai pin lapis tu kau si ada pion ni sama anda mana ni sama spoon sama jono tak mula hari sumbi yang spoon mikro sama aku okay TV dia lagi ada. Video mà bạn lại tôi cho đọc rồi, nếu like và subscribe luôn nữa.